6 juta views. Almost 6 juta views di YouTube. Kita persilakan Aisyah Redno dan juga Aziz Harun. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya, Aziz. La ilaha illallah. Lah jumpa Aziz besar-besar ni je. Betul. Boleh lagi bang. Sila. Oi guys, congratulations. Lagu ketipak-ketipung ni memang best lah. Saya ingat lagu lama dinyanyikan semula sebab ketipak-ketipung sayang ni kan lagu. Ya, betul, ya, ada. Ketipak-ketipung, gendang apa? Gendang gendut betal. Pura-pura apa tu sebenarnya? Bingung hati di dalam bagai. Woi, woi. Dengar Hawa masuk bisnes tahun ni, ya ke? Dah ada singing show. Bukan dah ada the headache singing show. Okey. Macam mana you guys boleh berkolaborasi dekat dalam lagu ni? Berkolaborasi. So tahun lepas kita ada lagu together juga, duet. Lagu tu Jarak. Tajuk dia Jarak. Oh, sebab you guys long distance relationship, LDR. Boleh juga. Boleh kirakan lagu tu pasal tu lah. Tapi bukan pasal kita lah. Lagu tu sahaja. You guys bukan boyfriend girlfriend. Kawan baik sahaja. So time tu promo pun during apa? Nak dekat-dekat bulan puasa. Okay. So lepas tu Aziz kata dia ada lagu raya dah, chorus tu. Lepas tu macam mana Aziz? So dah ada lagu macam sebab nak keluarkan lagu raya tak sempat, nak cover lagu raya semua dah cover. So macam just nak tulis lagu raya start dulu. Lepas tu alang-alang time tu nak jumpa Aisyah juga, ada recording. Ajak Aisyah sekali write. Maknanya lagu ni macam kebetulan. Tahun lepas diorang start collab. Start macam nyanyi gitu-gitulah. Betul. Bestnya lagu kebetulan yang hit eh. Aku tak pernah jumpa benda kebetulan yang hit dalam hidup aku. Yang plan pun tak jadi. Ini kan pula yang kebetulan. Tapi apa pun tahniah lah. Lagu ni dapat sambutan hebat. Tapi Aziz Harun raya sehari lambat daripada betul. Kita. Betul. Itu yang dia jadi selamat hari Rabu. Selamat hari Rabu. Sebab kat Brunei kita lambat sehari raya. So rasa tak best lah sebab semua orang dah guna lagu ketipak-ketipung apa semua. So penyanyi tuan lagu sendiri well half lah kan. Rasa macam tak best lah. Macam rasa alamak semua dah post transition, saya belum. Tengok ramai komen kat situ, sabarlah ya. Ramai inject juga. Kawan-kawan ramai from Malaysia. Betul. Aisyah lagi lah, dia pun cakap so, sorry. Aisyah bangun-bangun pagi cakap selamat hari Ramadan dengan dia. Sebab dia sehari lagi. Buka puasa. So how was your raya, both of you? Bagaimana-mana orang ajak buat ketipak-ketipung ke? Aisyah so far, I'm not sure kalau Aziz, Aisyah lalu mana-mana ke, beli kopi ke apa. Kakak ketipak-ketipung. Itulah panggilan dia sekarang. Alamak. Nama sedap-sedap Aisyah Retno jadi kakak ketipak-ketipung. Kakak ketipak-ketipung. Sama juga Aziz. Aziz balik Brunei hari itu, balik 10 hari awal. And then raya dekat Brunei, so memang you're the ketipak-ketipung guy. Dah sudah. Tapi alhamdulillah rezeki lah benda tu. Alhamdulillah. Daripada nothing kan? Betul. Daripada tak ada apa. Lepas tu yang guna diorang punya music pun bukan kita-kita. Luna Maya. Luna Maya pun guna. Luna Maya best friend apa nama dia? Ya, betul. Di Alam Maya. Dengan ni Dian Sastrowodoyo. Aisyah yang selalu update, Aziz selalu hantar video-video influencer Indo yang pakai. So Aziz pun macam wish. Nampak ramai follower. Walaupun sometimes tak kenal siapa. Tapi rasa honored lah kan dia panggil lagi tu orang. Betul-betul. Lagu ni dah pergi internet. Memang international pula semenjak collaborate dengan Brunei kan. Aisyah juga. Pula ni Aisyah half Jakarta. Indonesia. Half Indonesia. Ibu kan, mami. Sama. Mama orang Indonesia. Beraya juga di Indonesia. Tak sempat beraya di Indonesia. Tak sempat. Tapi Aisyah sempat beraya dengan Aisyah punya kawan-kawan di situ. Mana? Yes, sir. Aisyah punya fan club sempat juga. Aisyah Redno FC. Apa nama fan club? Aisyah Licious. Sama lah korang. Nabilicious. Aziz tak ada Aziz Licious. Belum ada lagi. Dia ada Aziz Nugget. Aziz Nuggets. Okay. Aziz, yes. Aisyah masuk hardest singing show tau. Saya masuk apa tadi? Headache singing show. Headache. Itu saya. Yes.
Ada singing show ha, eh. Tak lama lagi ni. Nabil hostnya. Saya host dengan Rina Nose. Rina Nose. Aisyah antara Aisyah. Yang masuk di FAM. Ya. Yeah, wow. Siapa lagi? Putera Muhammad. Aida Jebat. Aida Jebat. Stacy. Kakak. Datin Alia. Datin Alia. Apple Rosa. Putera Muhammad. Hebat-hebat belakang. Ya. Yeah. Kakak Azra. Kakak. So dah ready eh? Dah ni tengah hari-hari training ke? Tengah buat apa sekarang ni? Sebenarnya tak ready. Gitu. Tak ready tapi kena ready sebab semangat. Sebab korang dah support lagu Aisyah Ketipak Ketipung Raya. Lagu Aisyah bersama Aziz. Jadi inilah salah satu hadiah korang dah support. Aisyah pun akan commit untuk insyaAllah 10 minggu dekat The Harder Singing Show ni. Lagi-lagi ada Abang Nabil dengan Kak Rina Nose. So dia akan pecah lah insyaAllah. Video yang korang tengok ni pendek je. Kalau nak tengok panjang, tengok di Astro Go. Bye guys.